Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello dan selamat datang ke YouTube channel saya. Nama saya Aiman Azlan. Kalau ini kali pertama ada berada di sini, first time tengok muka saya ke kepala botak ni ha. Ah, uh, considerlah subscribe kerana saya skrab kali buat video live yang macam ni untuk menjawab pelbagai persoalan. Usually berkaitan perkahwinan, sometimes berkaitan mental health and always berkaitan perkembangan diri. Untuk hari ini saya nak bercakap tentang satu persoalan yang menjadi satu bentuk confusion dalam diri ramai orang yang follow saya tentang nak jumpa kaunselor. Usually bila saya dengar masalah mereka dan saya dapati masalah itu perlu di perlu explore lebih mendalam, you know. Dia bukan masalah yang kita boleh bagi jawapan yang mudah. Maka saya akan cadangkan jumpa kaunselor. And then usually dia orang cakap macam ni, kaunselor tapi masalah saya tak serious pun. Itu usually jawapan mereka lah. And then saya kata kepada mereka, nak jumpa kaunselor, tak perlu tunggu serious actually. And then saya realize sebenarnya dalam persepsi ramai anggota masyarakat, dia ada salah faham kaunselor ni apa dia dan kaunseling ni untuk apa. Rata-rata memikirkan, kaunselor ini hanya untuk mereka yang ada masalah mental yang serius. Walhal bagi mereka yang mungkin uh, lebih cakna ataupun bagi mereka yang study counseling macam saya, kita tahu yang sebenarnya kaunselor deal with human problems yang tidak mencapai tahap penyakit. Ha, kita tahulah. Tapi masyarakat tak tahu. Maka menjadi satu bentuk tanggungjawab lah lebih kurang daripada saya yang student counselling ni dan juga student psikologi untuk bagi pencerahan kepada masyarakat. So, persoalan yang saya nak jawab hari ini adalah perlukah saya jumpa kaunselor? Simple question, right? Perlukah jumpa kaunselor? Dan macam mana nak tahu yang kita perlu jumpa kaunselor dah? Okay, macam mana kita nak buat measurement? Okay, serius tak serius? Perlukah tak perlukah? Ini macam taklah serius sangat isunya. Tak perlu go kaunseling. So first kita cuba kupas dahulu persoalan ini dengan memahami apa sebenarnya kaunselor buat. So kaunselor dia ada dua general ini just general lah kan dua general fungsi ataupun role peranan yang dia boleh main. Satu kita panggil sebagai counselling, you know, role of a counsellor counselling ah tu like very obvious lah kan. Kaunselor dia bagi counselling. Tapi ada satu lagi dia dinamakan sebagai bimbingan. Okay. So, anda yang pernah like, masuk sekolah kerajaan, usually sekolah biasa-biasa kan, kita selalu dengar istilah guru bimbingan dan kaunseling. Okay. Mungkin you kenal siapa guru bimbingan dan kaunseling you dekat sekolah dulu. So, guru bimbingan dan kaunseling diletakkan dua istilah bimbingan, kaunseling. Dulu saya tak faham kenapa panggil bimbingan dan kaunseling. Dan bila saya belajar counselling, baru saya faham. Oh, okay. Those two things are different. Bimbingan adalah sesi yang siapa-siapa boleh buat actually bimbingan ni. Bimbingan memerlukan seseorang yang ada pengalaman, ada ilmu dan dia boleh sampaikan dia punya pengalaman kepada orang lain dalam bentuk nasihat. Uh, so, contohnya cikgu boleh jadi pembimbing kita. Rakan-rakan boleh jadi pembimbing kita. Mak ayah boleh jadi pembimbing kita. Siapa-siapa boleh bimbing kerana dia berikan nasihat berdasarkan masalah yang dia dapati kita ada. So, kaunselor pun boleh berikan sesi bimbingan cuma sebagai seorang kaunselor ini dia ada extra skill, training dan juga ilmu untuk bagi bimbingan yang lebih jitu lah. Itu dia punya teori at least. So, itu yang pertama. Role yang kedua adalah counselling. Dan inilah yang saya sebutkan bila saya kata jumpa counsellor untuk counselling. Bukan untuk sesi nasihat, itu kita panggil bimbingan. Tapi untuk sesi counselling. Ha, so dah mula nampak beza kan? Bila sebut je counselling, jangan terus fikir, ah dia nak bagi nasihat lah ni, nak bagi ceramah lah ni, nak bagi tazkirah lah ni. No, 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 no. Itu semua kita panggil bimbingan. Counseling is different. So, counseling ni apa? Counseling adalah sesi yang usually dia akan berlaku hanya satu sesi. Counseling usually dia beberapa sesi. Kerana ia adalah proses yang agak panjang. So, proses pertama kita nak berkenalan dahulu, nak break the ice, nak bina trust and then kita nak kenal pasti apa isu yang sebenar, nak mendengar kisah kita daripada awal sampailah apa yang berlaku sekarang. It really depends on apa timeline yang kita setuju nak berbincang. Tak, tak semestinya kena bincang daripada childhood. Kadang-kadang kita boleh bincang daripada sebulan yang lepas pun boleh juga. Dan juga bila dah tahu dah masalah sebenar, sebenar tu apa, kita nak kena discover pula apakah antara jalan keluar yang boleh kita ambil yang produktif, yang sehat, yang tidak memudaratkan. Semua itu kita panggil sebagai work. Kalau dalam istilah counselling, kita panggil work. Kita bekerja untuk nak mengupas masalah tu satu persatu supaya kita betul-betul faham apa masalah sebenar, apa realitinya, apakah perbezaan antara kita punya persepsi dan juga apa realiti dan apakah yang kita boleh buat untuk kita nak keluar daripada permasalahan tersebut. Dan yang nak buat ataupun yang nak decide apakah jalan keluarnya bukan kaunselor. Kaunselor dia tak bagi tahu, okey, ni yang you kena buat. De -de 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 -de. No. Kaunselor membantu supaya anda dengan bantuan kaunselor boleh figure out apa yang anda patut buat. So kaunselor bukan kerja dia dalam sesi counselling lah. Bukan kerja dia bagi tahu dekat you apa nak buat. Itu bimbingan. Tapi counselling lain. Counselling ni kita nak bina autonomy. Kita nak bina the sense of independence. Supaya you boleh jawab sendiri untuk permasalahan you. It, kita bina skill. Kita bina kita bina this competency. Supaya you boleh handle masalah ni the next time dia jadi. So, counsellor dia nak make sure yang you boleh independent in solving this particular issue Or any other issues like it So, kita nak fikir long term lah Bukannya tashenggo Bukannya macam, okay bagi nasihat, dia pergi And then dia ada problem lagi, dia main pula. So, ini analogy yang saya suka bagi dekat orang Saya boleh, kalau you tanya saya soalan Dua tambah dua, apa jawapan dia Saya bagi tahu empat Okay, so you dapat jawapan, empat So, you pergilah. Tapi bila dapat soalan yang baru, tiga tambah dua, you jadi pening. Ish, hari tu aku tanya dua tambah dua. Aku tahulah jawapan dia empat. Tapi tiga tambah dua aku tak tahu. Aku tak tanya pula tiga tambah dua. So, dia datang balik kat saya. Tiga uh, tambah dua pula macam mana? Saya jawab lima. Okay, dapat jawapan. Dia buat balik. And then dapat pula jaw soalan yang baru. Tujuh tambah satu. Allah, pening. Aku dah tahu dua tambah dua. 3 tambah 2 Tapi aku tak tahu 7 tambah 1 berapa Nampak tak isu dia kat situ Bila kita just bagi nasihat black and white macam tu Kadang-kadang apa yang berlaku adalah Orang jadi terlalu dependent kepada kita untuk jawapan dan kita bagi jawapan pula, jawapan yang exactly apa yang dia nak pada waktu tu, which is good in the short term. But in the long term, bila masalah yang serupa tapi tak sama, muncul kembali, dia jadi pening tak tahu nak jawab macam mana. Instead, apa yang kaunselor cuba buat adalah bukan setakat bagi tahu sahaja 2 tambah 2 sama dengan 4 tetapi nak tolong you faham kenapa 2 tambah 2 jadi 4 supaya you nampak apa mekanisme yang berlaku apa proses dia supaya kita boleh figure out ah sebab itulah 2 tambah 2 4 ada the next time ada so ada jawab ada soalan lain 3 tambah 2 because kita dah faham mekanisma yang berlaku kita boleh jawab soalan 3 tambah 2 tanpa bantuan kaunselor. Ha, itu adalah impian setiap kaunselor lah supaya klien dia jadi independent. Okay? So hopefully you jelas beza antara bimbingan, sesi nasihat, sesi tazkirah, sesi ceramah dengan counselling. So counselling hanya boleh dibuat oleh kaunselor. Kaunselor hanya boleh diberikan title itu kepada mereka yang ada latihan, ada kelayakan dan ada lesen. Di Malaysia, lesen itu dikeluarkan oleh uh, organisasi bernama Lembaga Kaunselor Malaysia ataupun LKM. So make sure kalau you nak dapat counselling yang proper, dapatkan counselling daripada Uh, pegawai kaunselor yang ada lesen aktif dengan lembaga kaunselor Malaysia. Ni macam doktor lah. Kita nak make sure doktor tu ada lesen. Kalau tak, dia panggil diri dia doktor. Tapi dia tak ada lesen lingkup kita nanti. So kita nak make sure orang yang kita dapat bantuan ini adalah orang yang betul-betul bertauliah. Because counseling is a professional punya punya profession. Um, dia bukannya semua orang boleh buat dia perlukan apa you kena ada kelayakan dari segi degree, kena ada kelayakan dari segi training hours, kena ada kelayakan dari segi lesen. So it's it's like macam macam lawyer, macam engineer, macam cikgu, macam apa lagi? Macam doktor, every profession especially yang melibatkan manusia, you have to have some sort of license lah um untuk nak buat pekerjaan tu dengan proper. Tapi kalau setakat bagi nasihat, you know, kita ada consultancy, kita ada, you know, uh, motivator banyak bagi nasihat. Um, you don't really need any qualification but dia punya etika dia adalah you kena bagi nasihat yang kita bagi sound advice lah. Nasihat yang berpatutan, bukannya nasihat yang berbentuk, you know, tipu ataupun nasihat yang berbentuk fantasi ataupun nasihat berbentuk pseudoscience. Uh, itu masing-masing kena make sure yang kita boleh jaga etika tu lah. Tapi unfortunately dari segi bimbingan ni tak ada orang yang boleh, tak ada organisasi lah yang menjaganya. Macam kalau kaunselor, ada lembaga kaunselor Malaysia. Kaunselor buat hal, lembaga kaunselor Malaysia boleh ambil boleh ambil tindakan. Dan apa klien boleh boleh report kepada lembaga kaunselor Malaysia. So lesson boleh tarik balik ataupun digantung ataupun kenakan tindakan yang keras kepada mereka yang melanggar tu. Tapi untuk yang bagi bimbingan ni macam contoh mak kita bagi nasihat. Mana ada <laughs> lembaga nasihat mak ke yang datang tiba-tiba bagi tahu oh tak boleh bagi tu, macam tu tu. So setiap orang kena ada this etika individual ethics lah untuk make sure yang dia bagi nasihat tu dengan cara yang berhati-hati dan bukannya sembarono. Okay? Alright. 11 minit just explain dia punya basis sahaja. Now, soalan ni pula. Perlu ke tak saya jumpa kaunselor? Macam nak tahu? Alright. So, cara paling mudah untuk saya jawab soalan ini adalah dengan berikan anda satu soalan untuk anda reflect. Adakah masalah anda tu mengganggu fungsi hidup? Ha, ini like standard question lah yang kita selalu tanya um, dalam mental health Uh, profession, Kalau nak tahu sama ada kita patut Jumpa profesional ataupun tidak Kita tanya soalan ni Adakah benda ni mengganggu you punya fungsi hidup Apa maksud fungsi hidup Well Katakanlah kita bahagikan kehidupan kita Ini kepada beberapa kotak Okay kita ada kotak Family, ada kotak persahabatan Ada kotak pekerjaan Ada kotak education Ada kotak spiritual Terus Kita ada banyak kotak kan semua kotak-kotak itu merangkumi kehidupan kita. Right? All those like boxes adalah kehidupan kita. So soalan adakah masalah ini mengganggu fungsi hidup? Kita nak tanya dalam kotak-kotak ni ada tak sebarang gangguan disebabkan masalah ini? Sebagai contoh. Katakanlah you ada masalah stres. Stres sahaja belum lagi nak kata oh kena jumpa kaunselor lah. No no no. Stres yang macam mana? Kalau stres sampai ke tahap tak boleh nak perform di tempat kerja. You know, stress level you sampai ke tahap you tak boleh nak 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 pergi kerja pun tak boleh. Asyik-asyik sakit sahaja, demam, sesama, batuk sebab stres dah terlalu lama dan, dan terlalu tinggi. Nak fokus tak boleh, nak buat kerja yang biasa dulu boleh buat sekarang tak boleh buat performance you jatuh um, apa nama bos asyik marah sahaja you punya coworker pun tak puas hati pasal you tak buat kerja dengan elok so all those things kita boleh kata mengganggu fungsi hidup lah kan contoh yang lain seperti anda student anda ada masalah tapi dan masalah itu sampai ke tahap mengganggu you punya study Okay, kalau dulu you boleh study elok saja tak ada masalah. Mencabar, yes. Tapi taklah sampai ke tahap you tak boleh nak berfungsi. Tapi ni nak nak pay attention dalam kelas pun tak boleh. Nak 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 buat kerja rumah pun tak boleh. Nak nak tidur pun susah. Nak nak ingat balik apa you belajar pun susah. So itu kita boleh kata masalah you menggaguh fungsi hidup. Apa lagi contoh lain? Ah, katakanlah you ada masalah dalam perkahwinan. Macam mana nak tahu? Okay, kita patut jumpa kaunselor ke tak? Well, adakah masalah itu sampai ke tahap mengganggu fungsi perkahwinan tu? Alright? Sampai ke tahap yang kita tak boleh nak tengok muka masing-masing. Tengok muka pun tak boleh. Masuk rumah je rasa panas. Rasa panas. You tak tenang lah masuk rumah ni. Kita cuba berbincang tak boleh juga. Cuba berbincang tak boleh juga. Cuba berbincang tak boleh juga. Nak tidur pun tak sedap satu katil tapi seorang pandang sana seorang pandang sana right dan dah berminggu-minggu dah berbulan-bulan mungkin bertahun jadi macam tu kita just rutin sahaja rutin sahaja rutin sahaja dan kita boleh kata well itu mengganggulah fungsi marriage tu because that's not how marriage should be kan So semua ini adalah contoh-contoh untuk nak bagi gambaran kepada anda apa saya maksudkan bila saya tanya adakah ini mengganggu fungsi hidup anda. Kalau jawapannya ya, yeah masalah saya ni mengganggu fungsi hidup saya. Okey, itu itu yang first yang kita nak determine. Soalan kedua pula. Soalan kedua saya tanya, saya akan tanya adalah you boleh handle seorang-seorang ke atau you rasa you dah perlukan bantuan. Because sometimes kita ada masalah tapi kita mampu handle sendiri. Ha, contoh perkahwinan tadi kan. Okay, you ada masalah tapi you boleh bincang dan boleh settle masalah tu dengan baik. So, okay lah. No problem. Right? So ada masalah yang mengganggu fungsi hidup tapi you boleh settle dengan baik, dengan produktif, efektif, dua-dua dua-dua okey, so, tak ada masalah. Tapi kalau you dah rasa buntu, dah rasa dah rasa serabut. Usually yang sampai ke tahap Message saya ni mereka dah buntu lah. Mereka dah rasa serabut lah. Sebab tu dia orang message like a stranger on the internet macam saya ni. Sebab tu lah saya kerap kali bagi nasihat. Try try counselling you know, dan itu bukan nak kata a magic pill yang boleh selesaikan semua masalah you, no, know, macam saya cakap tadi lah, kaunselor dia bukan just bagi nasihat, bagi solusi kaunselor bantu anda untuk nak klarifikasi kan, nak clarify, nak perjelaskan, apakah masalah anda yang sebenar and that's really valuable, walaupun kita belum lagi capai solusinya you know but at least kita faham, oh ini masalah aku rupanya And that's valuable tau. And then after that, barulah kita boleh fikir, okay, aku dah tahu dah ini masalah aku. Macam mana nak solve masalah ni? Because for the most part, I would say like 98% of the time, orang yang datang kepada saya cerita masalah dia, itu bukan masalah sebenar pun sebenarnya. Itu adalah kalau guna istilah medical, simptom kepada penyakit. Tapi bukan penyakitnya. So, saya nak gali, nak tahu penyakit dia. Well, macam kalau tanya saya, menggunakan DM dekat internet, tidak memandai lah. Number one, saya tak ada lesen counselling lagi. And number two, DM-DM, main texting-texting, main email-email ini, dia ada limitasi yang amat besar. So, tak, saya tak dapat betul-betul nak selami anda punya situasi untuk betul-betul nak boleh bantu anda fahami apa masalah sebenar. That's why saya selalu selalu cuba nak push orang untuk untuk consider you know professionals as um, apa nama satu medium untuk nak mendapatkan solusi. Bukan dia orang bagi solusi tapi medium perantara untuk nak bantu kita dapat solusi. Dia macam kalau kita sakit lah kan. Kita demam terus kita kata pergilah klinik, pergilah jumpa doktor. Kan, kita mudah nak kata macam tu. Dan orang pun tak akan question banyak. Dia kata, macam pun doktor. Nanti kalau doktor tu pergi bocorkan rahsia aku macam mana. Kita tak rasa macam tu because number one, that profession is well established. Number two, orang percayakan doktor. And number three, tak ada stigma banyak sangat pasal doktor ni. Ada lah sikit. Tapi taklah banyak sangat. Sampai ke tahap orang nak pergi klinik tu, dia taklah rasa segan berbanding kalau nak pergi ke pusat kaunseling. Right, nak pergi pusat kaunseling tu nak kena make sure orang tak nampak muka kita ke apa ke pasal kita segan nak bagi nak, nak orang tahu yang kita jumpa kaunselor. So so obviously ada stigma lah di situ kan yang menyebabkan kita rasa begitu. My impian, personal impian adalah one day you just you boleh just jalan saja masuk dekat pusat kaunseling tu seperti mana you jalan masuk mana-mana klinik kat luar ni ha. Tak ada rasa segan silu ke apa ke bekas you tahu you ada masalah, you sakit and you perlukan bantuan. That's it. And you tak tahu macam mana nak handle sendiri pasal you tak ada that kepakaran, you tak ada that that kemahiran. So you perlukan bantuan professional. And yes, saya panggil counselor seorang professional. It is a professional job. Okay? So itu adalah I guess penjelasan mudah I mean even though it's quite long dah 20 minit dah cakap pasal benda ni but ia adalah penjelasan mudah hopefully you guys faham dan boleh boleh differentiate, okay, bila aku perlu dapatkan bantuan So just tanya dua soalan tu je Number one, adakah masalah ni mengganggu betul-betul You punya fungsi hidup Like tak boleh tidur, makan pun tak lalu Like memang mengganggu diri you Kadang-kadang mungkin sampai sakit lah, apalah kan And then number two, adakah you buntu Adakah you macam clueless tak tahu buat apa Okay, if that's the case Try counselling You know, that's a good time untuk mula counselling. tak perlu tunggu, ini salah faham orang kan, tapi masalah saya tak serius sangat pun. Tak perlu tunggu tahap serius sangat. Dia macam ni tau. Argument tu, ibarat saya cakap macam ni. Ada deh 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 lutut aku berdarah lah weh lutut aku berdarah lah weh eh cepat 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 pergi kat klinik cuci luka tu oh tak tak apalah tak apalah darah dia tak tak teruk lagi tak teruk lagi darah dia ni tak apa tak teruk lagi dah tu nak tunggu bila bila lutut tu berdarah, cepat-cepatlah handle luka itu. Jangan tunggu sampai dah bernanah, dah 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 mula like apa nama uh, uh, infected lah barulah nak kalut cari uh, bantuan. So kita tak, tak tu berlaku lah dalam apa kita punya kesihatan minda kita. So once you dah, dah you dah you dah sedar yang masalah ini mengganggu and you tak tahu nak buat apa, that's good enough justifiable enough untuk nak kata aku perlukan bantuan. Jangan segan nak kata macam tu. Aku perlukan bantuan. And you know, I'll be the first one to say, saya sendiri pun jumpa counselor multiple times in my life. And I said saya, saya tak segan nak kata begitu kerana I know what counseling does, I know what counselors do and and I know it's very beneficial. Dia macam sebiji macam just masuk klinik jumpa doktor lah. You have a problem, you need help, you find help where the ahli is ha, macam dalam agama Islam kalau ada soalan tanyalah kepada ahlinya right so kita gunakan prinsip itu dalam kes ini kalau ada masalah yang melibatkan uh, social life emotional well-being and you tak tahu nak buat apa boleh mula dengan jumpa kaunselor dulu but what if masalah you dah serious dah kaunselor boleh kaunselor boleh bantu ke yes and no Okay, bagi, bagi saya explain eh. Kalau masalah you dah serius dah, counselor boleh bantu yes and no. Yes, counselor still boleh bantu kerana counselor boleh buat assessment awal untuk nak determine sama ada anda hanya perlukan counselling sahaja atau anda sudah perlukan bantuan profesional yang lain yang lebih pakar lagi. Dia macam ni lah. You pergi klinik sebab demam. Okay. Kalau demam biasa-biasa, doktor dekat klinik tu boleh handle, tak ada masalah. Tapi kalau doktor tu dapati yang demam you ni bukan demam biasa, doktor cakap apa? Well, you kena pergi hospital. Kerana demam you ni bukan demam biasa. Ini demam yang mungkin memerlukan antibiotik ke apa ke, memerlukan uh, sesuatu yang lebih lebih uh, advance lagi lah, advance treatment. Mungkin perlukan test daripada pakar di hospital kerana di klinik tak mampu nak handle benda tu so dia akan bagi surat referral untuk you pergi ke hospital untuk deal di situ kerana masalah you klinik sahaja tak mampu nak handle kita biasa lalui kan benda tu kan benda tu kita dah biasa nampak kan normal kan kita pun tak rasa pelik kan dalam mental health isu pun sama juga dia ada benda yang kaunselor boleh settlekan no problem tapi kalau benda tu dah dah satu dua level seriusnya melebihi apa yang kaunselor mampu kaunselor still boleh bantu dengan bagi you bagi you bimbingan okay you need to go somewhere else untuk dapatkan bantuan lebih pakar so dia boleh bagi tahu okay you mungkin kena jumpa psychiatrist di hospital atau ataupun jumpa clinical psychologist maybe you perlukan diagnosis ah uh, kaunselor tak boleh diagnose tau kaunselor hanya boleh boleh bagi assessment awal, boleh bagi counselling tapi counsellor tak boleh bagi diagnosis. Tak layak. Yang layak bagi diagnosis adalah psychiatrist. Okay. So, and clinical psychologist. So, make sure um, you tahulah benda-benda asas tu because it's really going to help you in your journey of healing whatever that you are facing lah. So that's why saya menggalakkan orang pergi awal Jangan tunggu sampai serius Sebab kalau serius, Counselor pun tak boleh nak bantu alone Counselor boleh bantu buat assessment awal And then lepas tu Counselor tulis surat lah Surat-surat referral untuk bagi tahu You kena jumpa psychiatrist ke Psychologist ke and so on And after that Once kita dah tahu Okay what is your problem Kalau perlukan diagnosis Diagnosis tu penting Because from there Kita boleh tahu apakah treatment yang proper kalau you perlukan counselling sahaja, counselling je lah. Beberapa sesi counselling yang you perlukan. Kalau you perlukan ubat, psychiatrist akan tolong. Kerana psychiatrist ni doktor, medical. So, dia ada background. Dia boleh bagi ubat. Ubat yang boleh bantu you uh, tenangkan diri, uh, regulate your mood, supaya you boleh berfungsi balik. All of this bertujuan untuk nak kembalikan you ke tahap kefungsian yang optimum. Ini yang kita nak ni nak cuba capai. Because masalah itu mengganggu fungsi hidup. Betul tak? So kita nak kembalikan balik keupayaan you untuk nak berfungsi. That's the point. That's the point. Sebab tu kita ada counselor, psychiatrist dan juga clinical psychologist all working together to make sure that you can get back your life function sebagai seorang student sebagai seorang anak sebagai seorang pekerja sebagai seorang suami isteri mak ayah anything so hopefully this video yang ringkas ini membantu anda untuk untuk memahami um the idea of having counselors around and having all other professionals around and hopefully ini akan mengurangkan keseganan you ketakutan you untuk nak dapatkan bantuan uh, because i understand stigma tu ada and I'll, i'm i'm gonna be here you know slowly trying to reduce the stigma as much as possible. So right now today kita ada beberapa kawan-kawan yang join untuk bagi soalan so kita akan jawab soalan dia. Okay. Hi Art Drina. Kita share masalah dekat kaunselor. Adakah kaunselor berhak untuk cerita masalah kita pada orang lain? Good question Adrina. This is probably the biggest the biggest fear yang most people ada lah bila cakap saja pasal pergi jumpa kaunselor saya pun pernah terima banyak like apa nama kisah-kisah lah yang orang kata kaunselor bocorkan kisah dia and so on so let me tell you from the perspective of lembaga kaunselor Malaysia like i said in Malaysia lembaga kaunselor Malaysia yang akan yang akan mengelolai supervise mengawasi sebarang aktiviti kaunseling di Malaysia sebab itulah the first thing that you as the customer, as the client, as pengguna perlu tahu adalah tentang perlesenan. You kena tanya dia, adakah you berdaftar dengan lembaga kaunselor Malaysia? Kalau ya, minta bagi nombor lesen kat dia. You boleh check dekat website lembaga kaunselor Malaysia. Google lembaga kaunselor Malaysia. And di situ ada directory yang you boleh check nama sekian-sekian-sekian, dia lesen, aktif, Okay, jalan. No problem. And you ada hak untuk nak buat, buat benda tu. Sama juga kalau you jumpa doktor, you boleh tanya dia, may I see your credential? Sebab itulah doktor dia lekat dekat dinding tu, sigil-sigil CG dia. Sebab nak bantu you untuk nak kenal pasti, okay doktor ni belajar kat mana? Apa degree dia? Apa kepakaran dia? You boleh check. You boleh call university tu, you boleh tanya dah betul ke doktor ni dia pernah study kat sini dia pernah so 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 you can have that that keyakinan untuk nak dapatkan bantuan daripada doktor tu so counselor is the same counselor is the same okay so bagi semua counselor yang sudah mendapat lesen lembaga counselor Malaysia okay semua antara mereka ini sudah patut faham akta counselor 580 akta counselor 580 inilah Uh, Kira-kata perlembagaan Yang menjadi rujukan utama Untuk nak make sure Yang kaunselor ini sentiasa beretika Dalam dia punya profession So Antara salah satu yang dibincangkan Dalam Akta 580 itu Adalah tentang Hak klien untuk kerahsiaan Hak kerahsiaan Okay Etika kerahsiaan Sorry itu istilahnya Etika kerahsiaan So generally Generally Across the board kaunselor memang tak boleh cerita kat siapa-siapa pun. Okay? Okay, specifically, kaunselor tak boleh cerita in such a way yang orang boleh figure out siapakah yang kaunselor tu tengah menceritakan. Alright? Kalau gunakan bahasa yang like samar-samar, orang pun tak tahu siapa yang kaunselor duduk cerita tu, tak apa. Dan kita buat benda tu dalam kelas, for example, macam profesor saya yang ajar saya, kadang-kadang dia akan kongsikan kepada saya antara kes yang dia pernah alami dan dia tak bagi tahu okey nama dia siapa dia tinggal kat mana dia just kata ada seorang lelaki ni pernah masuk saya punya sesi counselling dia cerita dan kami yang mendengar kami tak tahu siapa dia so itu tak dikira um, uh, melanggar etika kerahsiaan lah kerana masih lagi rahsia <laughs> masih lagi rahsia siapa orang tu so etika kerahsiaan ni memang kena jaga because kalau dilanggar you sebagai klien you boleh laporkan kepada lembaga kaunselor Malaysia dan lembaga kaunselor Malaysia boleh ambil tindakan. So kalau dekat sekolah ke college ke universiti ke even dekat klinik ataupun di organisasi yang ada kaunselor berdaftar dan mereka melanggar etika ini you boleh just call lembaga kaunselor Malaysia bagi tahu sekian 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 membocorkan kisah saya dalam sesi kepada orang-orang ramai menyebabkan saya terima malu ke apa ke sebagainya kan dan saya find figure find out yang dia kongsikan dan orang tahu yang saya pergi pergi counseling jumpa dia and so on so itu itu boleh lakukan lah however i have to tell you yang yang even dalam etika kerahsiaan dia ada minor exception dia ada dia ada case-case pengecualian yang dia taklah major tapi dia ada ada sebagai contoh kalau katakanlah um, uh, dalam perkongsian sesi kaunseling tu, klien, let's say for example, klien kongsi yang dia ada plan nak cederakan orang. For example, right? So, dalam sesi kaunseling, dia cerita yang dia nak cederakan orang. Uh, dia rasa, aku rasa nak cekik mak aku or something like that. And it's a, it's a credible threat. It's a real threat. Then, kaunselor tu, dia tak boleh simpanlah rahsia tu because uh, keselamatan orang lain terjejas boleh di, boleh terjejas. So dia dia kena bagi tahu somebody else outside of the sesi counselling itu kerana in that particular situation ada pengecualian. In that particular situation. And bukannya bermaksud Okay, kalau kaunselor boleh cerita Dia terus masuk dekat Facebook Dia cerita, ni, ni Ada orang ni cerita nak cekik mak dia No, no, no Bukan masuk Facebook Bukan masuk apa ruang gosip-gosip tak dia hanya boleh beritahu kepada pihak tertentu yang relevan sahaja sebagai contoh dia bagi tahu polis dia bagi tahu polis right so dia bukannya like gosip ke orang tak tahu pasal no hanya certain orang sahaja yang yang relevan sahaja boleh diberitahu bukannya dia terus masuk TikTok dan cerita no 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 no, no. tak Mas masih lagi even dalam pengecualian tu pun dia masih lagi kena jaga um, A certain level of kerahsiaan Di situ So Untuk mereka yang Masih lagi ragu-ragu um, Saya katakan You know Benda ni memang Dibina di, di, di Struktur ini dibina Untuk menjaga You punya kerahsiaan Dan kaunselor yang sedang mendengar Kalau ada Hopefully kita semua Ramai-ramai Boleh tingkatkan lagilah Perkasakan lagilah kita punya profesionalisme supaya kita boleh jaga kerahsiaan dan juga more, more importantly menjaga kepercayaan masyarakat terhadap kaunselor. Kerana ini antara benda yang saya boleh katakan uh, batu penghalang yang agak besar yang menghalang orang daripada jumpa kaunselor kerana mereka tak percaya kaunselor ni adakah dia akan simpan rahsia aku atau dia akan bagi tahu kat orang. Right? And then and then etika kerahsiaan pun tidak diterangkan dengan baik sebab mungkin masyarakat tak faham yang ada kes pengecualian adanya certain situasi yang yang adanya keperluan untuk kita untuk kita bagi tahu bagi tahu kepada pihak ketiga and so on. So ini adalah a continuous effort lah for raising awareness and educating the masses. So thank you for asking this question is very important. Miss Akin Salam tuan, jika saya ada simptom-simptom social anxiety, perlu ke saya jumpa psikiatris ataupun kaunselor? Sebab ada masa saya dapat kontrol. Ada masa saya akan berpeluh dan takut sangat. Okey. So, saya akan tanya balik kepada you soalan yang samalah. Adakah benda ini mengganggu fungsi hidup you? Like sampai ke tahap you cannot function properly in your life. Tapi kalau if you can manage it well, you know, I mean, I mean you like for example, kerja you tak terjejas, study you tak terjejas, hubungan you dengan orang tak terjejas, you dengan family still okay, you dengan sahabat still okay, you you can have a good relationship and so on, um, and you can still manage it. Yelah, sekali sekala tu mungkin you ada you ada episode of of anxiety kan? But if you can still manage it, and you can still live your life optimally Then you don't need professional help it is only kalau you dah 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 terjejas dah uh, some of these things macam contohnya with social anxiety mungkin you tak boleh nak um find a, a, a romantic partner for example bila you nak kahwin kan because of your social anxiety tu you tak boleh nak go out there and find calon because you rasa takut sangat you rasa risau sangat anxious sangat uh, so itu mungkin boleh boleh kita justify getting help lah so if if you determine yang okay you need to get help adakah you perlu jumpa psychiatrist I don't know because kita tak boleh nak kata just because you ada simptomnya maka you ada penyakitnya. You can, we cannot say that. Yang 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 boleh confirm yang you ada penyakit tu hanyalah pakar. So, at this point, since you from your short description pun you ada bagi tahu you masih lagi boleh manage you punya problem tu, I would suggest kalau you perlukan bantuan, jumpa kaunselor dulu. Okay? So, kaunselor boleh buatkan assessment awal lah untuk tengok, okay, adakah you perlukan bantuan psychiatrist juga ataupun kaunseling sahaja pun dah mencukupi supaya you boleh belajar certain coping skills untuk nak bantu with your anxiety tu. And plus, I would avoid using the label social anxiety because itu adalah satu disorder, social anxiety disorder. Dan ia adalah label yang boleh menjadikan kita rasa macam kita ada penyakit tu. Avoid the label if you don't have the label in reality. Faham tak? The only the only people yang boleh bagi you label tu adalah professionals and they are very careful nak bagi label-label macam tu kerana every label tu dia ada weight dia ada heaviness tu right so so i understand kita mungkin guna istilah tu secara you know secara sembang-sembang sahaja you know secara santai you know kita kata oh aku depressed betul lah hari ni pasal aku punya team bola kalah sure you i understand you tak maksudkan like major depressive disorder right I understand that kalau you bersembang dengan saya but still be careful dengan menggunakan ayat-ayat macam tu because it could it could make the word become uh, apa nama macam nak kata eh bila kita guna perkataan tu terlalu casual di luar maksud dia yang sebenar dia memboleh dia boleh jadikan perkataan tu jadi hilang dia punya maksud dia saya bagi contoh saya bagi contoh Perkataan awesome Right Kita dah guna terlalu Banyak dalam kita punya vocabulary Sampai ke tahap awesome tu dah tak awesome dah <laughs> Perasan tak? So I mean ini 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 lebih kepada linguistic issue lah Tapi um, bukan nak kata kita strict sangat buat benda ni But just just you know generally speaking Be, be mindful with what you say and how you say it and kadang-kadang benda tu dia boleh bagi effect kepada your perception like kalau you google social anxiety symptoms and you kata oh aku ada ni oh aku ada ni oh aku oh rupanya aku social ada social anxiety but you don't confirm it dengan pakar it's, it's gonna be a problem because it could it could be you boleh google yang ni eh ini saya benarkan it could be a self fulfilling prophecy pula So self fulfilling prophecy ni adalah what you think can become real, can manifest itself as becoming real because you dah create this environment where the probability it it being real tu lagi tinggi. Ini bukan the secret eh, ini bukannya um law of attraction eh. <laughs> ini self fulfilling prophecy. So for example eh, for example saya bagi contoh. Um katakanlah you benci semua lelaki. Semua lelaki sama aje. Perangai macam... And disebabkan you benci lelaki, every lelaki you jumpa, you akan layan buruk lah. Sama ada you sedar atau tak sedar. Because you dah benci lelaki kan? So the next time you jumpa lelaki, katakanlah dia lelaki yang baik. Tapi you layan dia buruk. So mana-mana manusia pun, dia akan react normally dengan benda tu with being a bit, a bit, a bit, apa nama, uh, tawa hati lah. So lelaki tu pun layan you macam... So bila you nampak dia layan you macam tu you dah confirm dah benda yang you percaya sebelum ni you kata ha kan aku dah cakap semua laki macam ni padahal that's a reaction of how you treat him to begin with so self fulfilling prophecy you fulfill your own prophecy um hopefully i did a good job at explaining that it's a it's a very famous uh, psychological punya uh, mind how do i how do i how do i say this It, it's a, it's a cognitive distortion it's a type of cognitive distortion pemikiran um, cognitive distortion kata apa eh? cognitive distortion saya dulu belajar bahasa inggris so nak translate susah sikit basically cara berfikir yang salah ah macam itulah cara berfikir yang salah okey Iza Hamadiha Rosli, boleh tak share step macam mana nak jumpa kaunselor? Boleh Iza, boleh. Okey. Kalau you student, ini yang paling mudah. Terus pergi kat pusat kaunseling. Ha, itu je. Kalau you student, terus pergi dekat pusat kaunseling. Itu yang paling senang. Okey, kenapa saya kata senang? Sebab dah ada dah terang benderang pusat kaunseling. And then ia percuma. Tak payah bayar pun. Percuma 100%. So ambillah kesempatan tu buatlah sesi apa 5 10 ke uh, ia tetap percuma okey tapi kalau you bukan student um, dan you nak dapatkan bantuan counseling di luar konteks institusi pendidikan then ada beberapa option number 1 boleh pergi ke klinik kesihatan mana-mana mana-mana klinik kesihatan seluruh Malaysia boleh pergi bayar seringgit untuk pendaftaran and bagi tahu nak jumpa kaunselor dia adalah bagi test sedikit and you boleh dapat appointment untuk jumpa counselor dan itu percuma juga. Just bayar RM1 je untuk nak uh, pendaftaran. Ini samalah macam kalau kita pergi klinik kesihatan sebab demam ke, sesema ke kan kita bayar RM1 untuk pendaftaran but then the rest of it uh, kerajaan sudah subsidize. So alhamdulillah for that lah. So itu the second uh, option yang you boleh ada, pergi klinik kesihatan. Yang ketiga adalah you pergi boleh pergi kepada organisasi-organisasi tertentu yang memang ada Uh, apa nama bahagian kaunseling Yang uh, yang berdaftarlah dengan lembaga kaunselor Malaysia. Sebagai contoh LPPKN. So di setiap negeri adanya LPPKN. Google saja. Google LPPKN cari you punya negeri you akan jumpa ada LPPKN pejabat dia dekat you punya tempat. So just call dia orang, bagi tahu you nak bantuan counselling, boleh buat appointment and datang. And I think bayar untuk satu sesi uh, RM5 macam tu. Uh, dia tak mahal lah, dia tak mahal. Dia dia tak ikut harga harga yang uh, like market price yang sebenar. So so itu that, that's helpful jugaklah. Uh, especially kalau you ada masalah berkaitan keluarga, perkahwinan, LPPKN itu ada tempatnya lah kerana mereka memang specialize uh, bab-bab yang macam tu. Seterusnya kalau nak counselling uh, boleh pergi ke bahagian swastalah. swasta lah. Swasta. swasta ni berbayar lah. Berbayar. Satu sesi boleh uh, mencecah seratus setengah, seratus lapan puluh. Dia mungkin ada kata, ii mahalnya. Well, dia macam you pergi hospital swasta lah Jumpa doktor Jumpa doktor ni 15 minit Dia charge 200 Right? Tapi kita tak komplain lah Sebab kita tahu Okay swasta kan Dia sama juga case dia kat sini Dan you bukan jumpa 15 minutes Satu sesi Command-command 45 minutes nah, That's the shortest Individual session 45 minutes One hour maximum Lebih kurang 45 minit to one hour Satu sesi and you know for one hour you bayar seratus setengah to to solve an issue yang yang mengganggu hidup you I think it's reasonable but I can understand kalau orang tak mampu macam contoh student orang yang mungkin B40 and so on sebab itulah even in the, uh, ada institusi yang cuba nak bantu golongan-golongan ini sebagai contoh MIASA M I A S A MIASA M I A S A organisasi yang yang di um, Establish oleh Puan Anita Ubaka So uh, Ini juga like uh, Seorang yang pernah ada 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 history of uh, Mental illness Dan Alhamdulillah uh, Beliau berjaya Harungi cabaran tu And now dia tolong Like thousands maybe more people um, dengan organisasi beliau bernama MIASA M I A S A so dalam MIASA dia ada skim untuk bantu golongan B40 so your treatment will be subsidised lah by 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 them or by somebody ataupun ada tabung yang mereka gunakan untuk bantu golongan B40 so you have those options for you tika bertanya is it possible to heal from emotional trauma sendiri atau memang perlukan pertolongan profesional, counselling, medication. Well, agak premature lah kalau saya nak kata impossible, right? Macam saya katakan lah, ada orang tu mungkin dia ada adequate skill untuk nak handle problem tu sendiri. But, dia macam ni. Anggap macam ni eh. Ya. Kalau you ada penyakit diabetes, boleh ke you handle masalah tu sendiri atau you perlu jumpa doktor? Now, again nak kata no impossible tak boleh, again it's quite premature lah. Tapi best practice yang kita nasihatkan adalah jumpa doktor. Jumpa doktor. Jangan buat-buat sendiri. Kerana apa? Kita ambil ilham daripada agama kita yang mengatakan kalau ada sebarang apa, persoalan, tanyalah kepada mereka yang uh, berkemahiran, ahlinya. So, setiap problem tu, dia ada ahli dia. Um, kereta rosak, kita ada mekanik. Kita ada isu dengan kita punya pipe, kita ada plumber. Kita ada isu dengan apa nama... Uh, Saya blank dah, tak tahu nak bagi idea dah. Kita ada isu dengan wiring rumah. Ha, kita carilah tukang electrician So, sama juga kalau kita ada isu berkaitan dengan emotional well-being. Contohnya macam emotional trauma. Dan kita tak tahu like how do I deal with emotional trauma. Then um, uh, the best practice is to ask the professional for help lah. Saya nak tanya satu soalan. Saya jumpa beberapa kaunselor berlainan. Tapi saya selalu rasa dia orang tak faham saya dan assume yang saya ada-adakan cerita. How do I want to fix this problem? Okay. Um, ideally, you nak you nak stay dengan seorang counsellor because like I said, counsellor ni adalah satu proses kan? So beginning and then exploration and then so on and so forth. So kalau ada seorang counselor yang boleh like follow your journey throughout tu Itu lebih baik kerana counselor tu basically know your whole story Tapi kalau you asyik like lompat counselor ke counselor, You kena start balik, start balik, start balik, start balik kan And kaunselor tu pun perlukan adanya konteks untuk nak bantu you It's gonna make the process much harder lah However, however You should also know yang sebagai client You ada hak nak pilih counselor you siapa So ad, kalau katakanlah ada kaunselor yang You dah buat satu, dua, tiga sesi dengan dia Dan you dapati macam dia ni tak membantu sangat lah ataupun, you, you, ataupun you rasa tak selesa for some reason You ada hak untuk tukar kaunselor Bagi tahu dekat dia, saya nak tukar kaunselor Saya nak orang lain Kaunselor tu boleh buat surat rujukan And tukar kepada kaunselor yang lain Dan kaunselor pula tak boleh nak, nak kata Eh kecil hati aku buat macam ni No, it's professional You know macam kalau kita jumpa doktor Kita boleh ada second opinion kita, we can we can go get a second opinion dan doktor pertama tak boleh offended macam sampai hati hang no? and it is it's our right right so dua benda tu kena balance lah number one i mean lompat-lompat banyak sangat ni satu problem because you tak boleh dapat like consistent help tu and number two yes you are the hak untuk nak pilih counselor you sendiri And lastly, katakanlah you dapati ataupun you rasakan ada sebarang salah guna kuasa ataupun penyalahgunaan um, title profesional mereka itu. Contohnya, dia orang kata yang you ni mengadakan cerita sahajalah tapi tanpa sebarang explanation yang jitu tentang kenapa dia kata macam tu and you rasa somehow violated, you boleh nak report kepada Lembaga Kaunselor Malaysia tapi Lembaga Kaunselor Malaysia dia bukannya macam dengar report terus Bantai kaunselor tu No Dia akan buat siasatan lah Okay And daripada situ Kita boleh tahu lah Kenapa kaunselor cakap macam tu Apa dia punya basis dia Apa bukti dia Lihat lah Dia punya rekod yang dia Setiap kaunselor Dia ada rekod dia Yang sulit lah Dia bukannya Show dekat orang Sama macam doktor Ada medical record Kaunselor pun Dia ada rekod bertulis Supaya adanya This black and white Journey of your Healing process And kalau ada apa-apa masalah Boleh rujuk balik Supaya kita ada like Apa Um kita boleh uh, manage liability dalam kes-kes tertentu. So, um that's what I can say about your situation and uh, if you want to fix the problem, um I would I would I would advise you to find a counselor yang boleh bantu you long term, but one counselor lah yang boleh bantu you long term because dalam sesi-sesi ni you may require uh, uh, consistent help lah. And also katakanlah so uh, katakanlah your problem is too complicated. Ah, uh, so counselor kena bagi tahu lah. Do you probably need to go to see a psychiatrist or maybe a psychologist ke apa ke? But those are the things that I cannot tell you just based on your question alone. Those are the the some of the options lah that I can lay down in front of you, and you can basically work together dengan counselor counselor berkenaan untuk nak figure out apa yang berlaku sebenarnya. Okay, but yeah, hopefully that helps. Yeah. Sejak kebelakangan ini saya rasa murung dan tak ada semangat nak hidup. Sangat sampai mesej pun terabai, sekolah tak dapat fokus. Perlu ke saya jumpa psikiatri? Well daripada description yang Nurul Idayu berikan, uh, nampak seperti ia mengganggu fungsi hidup. Ha, ini yang saya katakan tadilah, mengganggu fungsi hidup. Mesej terabai, sekolah tak dapat fokus, tak ada semangat nak hidup. So so saya rasa wajarlah dalam kes yang macam ni untuk jumpa dengan profesional. Adakah terus ke psikiatri? Boleh. Ataupun nak jumpa kaunselor dulu pun boleh. Uh, daripada situ kaunselor boleh tengoklah sama ada you perlukan psikiatri ke ataupun kaunseling sahaja pun dah memadai. Dia adalah, kaunselor dia ada like certain test yang dia boleh gunakan untuk nak bantu figure out sama ada you perlukan Uh, psychiatric help ataupun counselling sahaja dah mencukupi. Ini jangan risaulah mereka yang terlatih berlesen, they should know all these things. Ayu Ibrahim. Previously, saya ada jumpa counsellor sebab depression, suicidal thought and anxiety. Then I stop after 3 session sebab saya rasa dah okay. After that, on off, still rasa benda sama. How to manage. Okay. Um, kita tak galakkan klien berhenti macam tu sahaja. Okay, nak berhenti memerlukan assessment dua hala. So, counselor kena assess melihatkan kepada you yang you actually boleh kembali kepada fungsi hidup yang yang optimum. So, dia bukannya macam senang-senang sahaja. Okay, kita end the session macam tu sahaja. Dia ada, dia ada, dia ada dia punya proses dia nak ending session tu pun. So saya tak galakkan you berhenti sendiri. Saya galakkan kalau nak berhenti, um inform dekat counselor. Counselor boleh buat assessment and counselor boleh tengok sama ada is it is it wajar ataupun tidak kita berhenti ataupun kita patut teruskan based on evidence lah. Bukan based on rasa-rasa. No, just based you have to have evidence. You have to have strong argument kalau you nak stop and you have to have strong argument kalau you nak teruskan. Right? So um yeah, in your case I wouldn't I wouldn't advise to stop sendiri because you say I stop after three sessions. So it seems like you decide untuk stop sendiri. So it's best it's best untuk uh, contact balik counselor tu um tell your situation right now and kalau perlu sambung sambung kalau rasa perlu refer refer lah. Adakah valid bila sesetengah orang cakap tekanan perasaan atau perkara yang melibatkan mental health ini disebabkan kita jauh daripada Allah? Well, uh, saya boleh tanya soalan macam ni juga. Adakah valid bila setengah orang cakap yang diabetes ataupun sakit jantung tu adalah disebabkan kita jauh daripada Allah? Rasa pelik lah soalan tu. But it's a complicated question juga sebenarnya because dia bukan black and white. Macam diabetes Sebab you jauh daripada Allah Hmm I mean, default answer is no, not necessarily, right? Diabetes ada kaitan dengan genetik, you punya diet, you punya lifestyle. Maybe some of them apa menyumbang kepada you punya diabetes. Maybe juga you punya spirituality, I don't know. Maybe spirituality you affect the way you eat, I don't know. But it's it's very uh, dangerous untuk buat association yang simple macam tu um, just off hand sahaja ha huh, depress ni mesti kurang solat ni because ia ia undermine the the seriousness of the situation dan dia menyebabkan benda tu jadi seolah-olah macam remeh tau remeh mental illness okay It's exactly the same as physical illness in terms of dia punya mekanisma tu. Mental illness sama juga macam physical illness. Dia ada komponen genetik. Genetik ni bukan nak bukan nak kata um, uh, kalau mak you ada, you ada. No, tapi kita tak nafikan yang ada uh, apa kajian menunjukkan yang kalau you ada history of depression in your family ada probability lebih tinggi yang you pun akan dapat juga. Probability sahaja. Dia bukan guarantee pun. Kerana ada juga second factor iaitu environment. Okay. Sama juga macam diabetes. Right? Like, like I have a history of diabetes in my family. So saya high risk of diabetes lah. So bila saya tahu benda tu saya kena jaga my environment lah. In my diet, in my lifestyle, kurangkan makan gula and so on. So So you you all this information is crucial to understand and know because you boleh adjust your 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 lifestyle supaya you boleh kurangkan risiko untuk nak dapat benda-benda macam ni. So it's not as simple and one dimensional as oh you depressed eh mesti kurang zikir ni mesti jauh daripada Allah ni it's not that simple to to have that assessment and it's quite it's quite demeaning to the experience of a human being tu bila you kata asal depressed je kurang kurang solat i mean you don't know that i mean i've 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 met people yang dia buat tahajud dia baca quran i mean dia punya ibadat you kalau dengar you rasa malu tapi dia still depressed right so so um I'd, not all problems um you can just boil it down to simply ah kurang zikir ah kurang solat although i cannot deny maybe ada ada influence kat situ those things dia sama juga macam kalau orang demam you tak akan pergi kat dia yang kata ini mesti kurang solat ni ah sebab itulah demam I mean, it's not it's not that simple it's not that that um black and white so the same goes here lah untuk pasien yang pernah dapat diagnosis at a particular place, bolehkah dia pergi ke tempat lain secara walk-in atau ada prosedur yang perlu dilakukan? Sama juga macam kalau you ada sakit yang fizikal, right? You pergi ke hospital A. Kalau you pergi dekat hospital B, is the same. Dia akan tanya you punya medical history. So, tak ada masalah pun. As long as you can tell them your medical history, okeylah. lah. Tak ada masalah lah. Boleh advice orang yang reserve untuk open up waktu counselling, kadang-kadang rasa banyak nak luahkan tapi bila express, tak keluar apa yang ada dalam kepala. My advice would be don't worry too much about it. Counselors are trained to handle this kind of situation. Jangan rasa, alamak, aku tak cakap apa pun dalam sesi. Kalau you kalau you tak tahu nak cakap apa, right, and you senyap je, senyap je lah. No worry. Because counselors, they have uh, methods they ha they know what to do in situations where like um client and bercakap and so on so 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 they should have more tools in their professional tool belt to help clients in multiple situations lah. Dan kalau dia tak mampu tolong, dia akan jujur lah and dia mungkin akan refer to a different counsellor. But you as a client, janganlah rasa macam you terpaksa nak cerita. No, you cerita bila you nak cerita, you cerita bila you mampu cerita, you cerita bila you rasa selesa nak cerita. Okay? Sorry sir, I rephrase. We end the session with the content of the counsellor and also it's not normal if I started to have thoughts to hurt myself again, right? Right? Okay, so in this case, I would assume you ada relapse lah. You ada relapse. So, um, if let's say episode tu berlaku balik and you again, soalan sama saya tanyalah. Dia mengganggu fungsi hidup you balik and you pun buntu balik. You tak tahu nak buat apa. Then perhaps you maybe kena jumpa counselor balik ataupun maybe counselor tu boleh, boleh buat assessment nak lihat sama ada perhaps you may require Uh, medication ke Ataupun Some form of Intense therapy ke So um, Kalau benda tu Relapse, relapse balik uh, Janganlah head Settle seorang-seorang Dapatkanlah balik Bantuan uh, Counselor tu Dan Jangan lah Kalau you datang balik kan Nanti you takut lah Nanti counselor kata Ish bukan kena settle lah ke Masalah ni No Counselors are professional So they should act Professionally lah So kalau kalau klien yang sama datang balik sebab benda tu relapse, kaunselor kena handle professionally lah. Tak boleh lah nak judge kaun, apa klien uh, tu. And a judgmental counselor is not a counselor. Nah, I'll say that. A judgmental counselor is not a counselor. It's it's it's, it's built in dalam perkataan counselor and counselling tu to be non-judgmental. Okay? If you are judgmental, walaupun you panggil diri you counselor macam mana sekalipun, you're not a counselor. You are counselor on paper but you're not a counselor in practice. Sama lah juga you kata you doctor but you harm people, you don't treat people well. So you kata you doctor, right? But you're not doctor in practice. Nampak tak? Right? So so not just having that credentials but also having that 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 ethics and that apa nama the um Basically macam ni lah it's not it's not enough that you get the paper to confirm your qualification but you also have to have the attitude and the practice to harmonize your qualification to into into um how you treat your patients and your clients okay all right so Um, we have been going on for one hour And dalam kesempatan ini saya nak berikan Saya nak share satu uh, pengumuman So uh, Ini hasil daripada beberapa request lah Daripada follower saya Daripada uh, alumni student saya Yang tanya boleh tak buat sesi one to one dengan saya Dan ini khusus untuk kes yang melibatkan uh, Isu-isu pra-perkahwinan So, uh, melihat kepada demand yang ada, maka saya decide untuk nak mulakan uh, sesi bimbingan bersama saya tentang isu-isu pra perkahwinan. So, saya nak share sedikit tentang um, offer yang saya nak berikan yang sedang berlaku mulai hari ini. So, bimbingan pra perkahwinan ini saya nak mula bulan depan. Ogos 2022. So dia punya konsep dia adalah um, you sign up okay and then you dapat 4 sesi dengan saya dalam masa sebulan. So the whole month tu boleh dapat 4 sesi. Basically sekali seminggu lah. Ini bukan terapi, ini bukan counselling, ini bimbingan. So ingat balik apa saya cakap pasal bimbingan tu, ini adalah sesi bagi nasihat. Ha, sesi kongsi pendapat Sesi kongsi pengalaman So ini bukan counselling Ini bukan terapi So uh, sebab tu saya guna istilah bimbingan Dan ini untuk siapa-siapa sahaja Yang ada isu pra-perkahwinan Okay sama ada you single Ataupun you single tapi janda Single tapi duda Ataupun you Apa nama Anything pra-perkahwinan related lah uh, Bertunang dah tapi tak kahwin lagi So itu masih lagi pra-perkahwinan you ada issue yang you nak discuss dengan saya personally so you ada empat sesi sebulan yang you boleh uh, bersama saya lah so cara untuk nak join untuk bulan Ogos saya buat offer cabutan bertuah So ini terbuka kepada 10 orang sahaja 10 orang tu kira dia boleh bawa lah Dia punya bakal pasangan kalau ada uh, Tapi 10 tu kira seorang tu Kalau dia bawa dia punya, dia punya pasangan Dikira masih lagi satu Kan eh, sebab pasangan dia kan satu-satulah. So, so ada sepuluh. So sepuluh individu ni saya akan determine by cabutan bertuah So kalau nak join cabutan bertuah ini um, boleh join dengan cara berikut. Number one daftar salah satu kelas online saya. Kak mana nak dapat kelas online tu? Dekat website aimanazlan.com/slash/kelas slash kelas So setelah daftar, you boleh pilihlah antara uh, you boleh daftar tiga produk yang saya ada ni. Sama ada kelas menuju sedia dikira sebagai satu penyertaan, kelas mencari jodoh dikira sebagai satu penyertaan ataupun ambil combo two in one yang harga dia lagi murah, itu dikira dua penyertaan. Tapi kalau katakanlah Bang, saya dah masuk dah kelas menuju sedia macam mana? Ah ha, you belilah kelas mencari jodoh, ha jadilah dua penyertaan dah macam tu. So daripada sini you masuk Telegram group. Telegram group tu hanya boleh access melalui kelas itu. So you masuk kelas tu, access kelas tu, log in masuk and then scroll dekat bawah untuk you jumpa link ke Telegram group yang private tu. Join group tersebut, klik dekat pin post. Ha, siapa yang familiar dengan telegram, you tahu kita boleh pin post dekat atas tu kan. Klik post tersebut dan klik link dalam pin post itu dan isi borang dan hantar. Dah, itu sahaja cara nak masuk cabutan bertuah tu. So, 10 orang akan saya pilih untuk masuk ke batch pertama, Ogos 2022. So, masih lagi ada masa sebab tarikh, tutup, tarikh tutup dia 24 Julai untuk you nak masuk cabutan bertuah ni so join kelas online saya masuk Telegram group klik kepada pin post isi borang online hantar settle itu sahaja yang anda perlu buat so kalau selepas Ogos macam mana cabutan bertuah ni hanya untuk bulan Ogos sahaja macam macam launching lah nak launching uh, bimbingan one to one dengan saya ni tapi selepas Ogos kira uh, sesi ini sesi lah sebulan tu saya sentiasa akan buka sebulan 10 orang boleh join And empat sesi itu uh, ada bayaran yang kena bayar. So untuk August sahaja percuma. So grab the opportunity when you can untuk September onwards dia dah dah berbayar lah. So yeah itu sahaja daripada saya. Again, you boleh pergi ke imazlan.com/slash/kelas untuk join kelas, masuk telegram group dan isi borang online dalam telegram group tu. And I hope to see you dalam kelas dalam telegram group atau maybe you terpilih sebagai salah seorang daripada 10 yang bertuah untuk ada sesi one to one dengan saya bulan Ogos ni. Itu sahaja. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Take care. Bye.